Dia tengah belah angin tu. Tak, dia punya aku dia. Oh, silau sikit sini. Ai cantik. Macam itu boleh bekerja. Lebih. Ha, mana tengok? Macam terbang dah laju dia ni. Uji dah lebih kurang lah. Laju. Langsung hilang gambar kapalnya. Jauh. Ini dah level down ni. Ini terdown ni. Main jet memang macam ni. Ini half throttle ada ni? Ini suku. Suku lah. Tengok suku macam ni. Kalau full ni. Oh. Dia buat bateri kan ni. Cukup lah. Kalau terbang betul pun bukan lama pula. Eh, boleh. Dia boleh lama. Boleh juga. Dia boleh. Cuma banyak. Kalau ambil lagi kan. Pak. Kalau pengen laju sangat aku tak sempat. Tak sempat nak pusing kamera. Okey, slow slow. Ini slow pass nombor ni. Slow pass. Okey, cantik. Oh, okey cantik. Dia buka flat tu. Lampu. Lampu boleh nampak oh. Okay. Wow, cantik ni. Okay, sana pula. Okay. Aku nak letak edit sikit kali. Landing senang kan. Landing. Okay, landing. Okay, clear. Landing. Runway clear. Wagi tak ada cantik.